Selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu berharap anda semua dalam keadaan sehat sejahtera. Sebelum cikgu memulakan pembelajaran hari ini, izinkan cikgu memperkenalkan diri. Saya Cikgu Susan. Cikgu mengajar di SMK Putrajaya, Presin 18-1. Topik untuk hari ini adalah dari bidang pembelajaran sukatan dan geometri, bab 9, poligon, asas matematik tingkatan 1. Kita akan bersama-sama meneroka subtopik 9.1, poligon, dan subtopik 9.2, iaitu sifat segitiga dan sudut pedalaman serta sudut peluaran segitiga. Sila bersedia dengan buku nota, kalkulator dan pen ya. Anda juga boleh sediakan buku teks matematik tingkatan 1 sebagai bahan rujukan. Murid-murid sudah bersedia? Mari kita lihat objektif pembelajaran pada hari ini. Di akhir pembelajaran ini, murid-murid dapat pertama, menentukan bilangan sisi, bucu dan pepenjuru bagi sesuatu poligon. Kedua, melukis poligon, melabel bucu poligon dan menamakan poligon. Ketiga, mengelaskan segitiga berdasarkan sifat geometri. Dan yang terakhir adalah menentukan hasil tambah sudut pedalaman dan sudut peluaran bagi segitiga. Setakat ini, di bawah bidang pembelajaran, sukatan dan geometri, murid-murid mesti telah mempelajari mengenai garis dan sudut. Murid-murid juga pasti sudah tahu mengenai poligon. Jom lihat beberapa mercu tanda di Malaysia yang kaya dengan keunikan seni bina. Jika anda perhatikan mercu tanda ini, terdiri daripada gabungan pelbagai poligon. Asas pengetahuan poligon digunakan dalam pelbagai bidang, contohnya bidang pembinaan, seni reka dan sebagainya. Sebelum cikgu ceritakan lebih lanjut mengenai asas poligon, cikgu nak tanya dulu murid-murid semua. Kenal tak bentuk-bentuk poligon ini? Ya, pasti anda kenal bentuk-bentuk ini. Murid-murid semua, apakah yang dimaksudkan sebagai poligon? Cuba ingat balik dan beritahu cikgu jawapannya. Jawapannya ialah poligon merupakan suatu bentuk tertutup pada suatu sata dengan sisinya terdiri daripada tiga atau lebih garis lurus. Jom kita tentukan yang manakah adalah poligon daripada contoh-contoh yang diberi. Lihat bentuk yang pertama. Ya, betul. Segitiga merupakan sejenis poligon. Jom lihat bentuk yang kedua. Ya, amat tepat sekali. Bentuk ini bukan sejenis poligon kerana ia mempunyai sisi melengkung. Bentuk yang ketiga. Hebat! Betul jawapan anda. Walaupun bentuk ini terdiri daripada garis lurus, tetapi
ia bukan sejenis poligon kerana mempunyai sisi yang terbuka dan bentuk yang terakhir. Bagus. Bentuk ini juga bukan sejenis poligon kerana ia berbentuk tiga dimensi. Walau bagaimanapun, bentuk ini adalah gabungan beberapa bentuk poligon. Ayo murid-murid, jom lihat video ini. Tiga bahagian utama yang diperlukan untuk membentuk sesuatu poligon adalah sisi, bucu dan sudut. Mari kita meneroka hubungan antara bilangan sisi, bucu dan pepenjuru poligon. Jom lihat contoh ini. Raja menunjukkan sebuah poligon dengan empat sisi. Bucu ialah titik di mana dua sisi bertemu. Bucu poligon telah dilabelkan sebagai A, B, C dan T. Pepenjuru pula ialah garisan yang menyambungkan dua bucu yang bukan bersebelahan dalam sebuah poligon. Contohnya, AC dan BD. Jom tonton video untuk melihat hubungan antara bilangan sisi dengan bilangan bucu bagi suatu poligon serta hubungan antara bilangan sisi dengan bilangan pepenjuru bagi suatu poligon. Kesimpulannya, didapati bahawa bagi suatu poligon, bilangan bucu adalah sentiasa sama dengan bilangan sisi. Bilangan pepenjuru berubah berdasarkan bilangan sisi poligon tersebut. Contohnya, lihat jadual ini. Poligon dengan bilangan sisi 3 tidak mempunyai pepenjuru. Manakala poligon dengan bilangan sisi 6 mempunyai 9 pepenjuru. Murid-murid semua, bilangan pepenjuru juga boleh ditentukan dengan menggunakan rumus yang berikut, iaitu bilangan pepenjuru adalah bersamaan dengan bilangan sisi n didarab dengan hasil tolak bilangan sisi n dengan nombor 3 dan seterusnya dibahagi dengan 2, di mana pemboleh ubah n mewakili nilai bilangan sisi sesuatu poligon. Jom praktis soalan ini. Cari bilangan bucu dan bilangan pepenjuru bagi sebuah poligon dengan 12 sisi. Jom lihat penyelesaiannya. Bilangan bucu sama dengan bilangan sisi, maka bilangan bucu adalah bersamaan dengan 12. Bagi mencari bilangan pepenjuru, bilangan sisi 12 didarab dengan hasil tolak 12 dengan nombor 3
dan seterusnya dibahagi dengan 2. Maka bilangan pepenjuru adalah bersamaan dengan 54. Senang kan? Harap semua murid memahami cara penyelesaian soalan ini. Jom sekarang kita akan belajar melukis, melabel bucu dan menamakan poligon. Ha, murid-murid, ingat lagi tak nama poligon yang mempunyai 3 dan 4 sisi? Tentu ingat. Poligon yang mempunyai 3 sisi dikenali sebagai segi 3. Manakala poligon yang mempunyai 4 sisi dikenali sebagai sisi 4. Bagaimana pula dengan poligon-poligon lain? Untuk pengetahuan murid-murid, sesuatu poligon dinamakan mengikut bilangan sisinya. Contohnya, pentagon bagi poligon yang mempunyai 5 sisi, heksagon pula bagi poligon yang mempunyai 6 sisi, dan heptagon pula bagi poligon yang mempunyai 7 sisi. Jom lihat contoh yang lain. Oktagon bagi poligon yang mempunyai 8 sisi. Nonagon pula bagi poligon yang mempunyai 9 sisi. Dan dekagon pula bagi poligon yang mempunyai 10 sisi. Nama-nama poligon ini sangat menarik kan? Cubalah murid-murid meneroka lebih banyak lagi nama-nama poligon dengan sisi yang berlainan pula. Jom sekarang kita belajar melukis poligon pula. Cikgu akan tunjukkan langkah-langkah melukis poligon. Langkah pertama untuk melukis poligon adalah mengenal pasti bilangan sisi poligon yang hendak dilukis. Kedua, sila tandakan bilangan titik yang sama dengan bilangan sisi. Kemudian, langkah ketiga, sambungkan semua titik itu supaya menjadi satu bentuk tertutup. Dan langkah yang terakhir adalah melabelkan bucu-bucu dan namakan poligon yang telah dilukis. Jom tengok contoh video cara melukis poligon dengan 6 sisi. Bucu-bucu sebuah poligon selalunya dilabelkan mengikut susunan abjad dan poligon itu dinamakan sama ada mengikut arah jam atau lawan arah jam bucu-bucunya. Baiklah murid-murid, kita telah mengetahui mengenai cara melukis dan melabel poligon. Baiklah, tanpa membuang masa, mari kita lihat subtopik seterusnya iaitu sifat segi 3 dan sudut pedalaman serta sudut peluaran segi 3.
Segitiga merupakan poligon yang mempunyai tiga sisi, tiga bucu dan tiga sudut. Segitiga boleh dikelaskan berdasarkan sifat geometri segitiga mengikut sudut pedalaman atau panjang sisi. Jom lihat segitiga yang telah dikelaskan mengikut panjang sisi. Jenis segitiga yang pertama adalah segitiga sama sisi. Segitiga sama sisi mempunyai tiga paksi simetri. Sifat geometrinya pula ialah semua sisi adalah sama panjang dan semua sudut pedalaman ialah 60 darjah. Jenis segitiga yang kedua pula adalah segitiga sama kaki. Segitiga sama kaki mempunyai satu paksi simetri. Sifat geometrinya pula ialah dua daripada sisinya adalah sama panjang dan dua sudut tapanya adalah sama. Ini pula jenis segitiga yang ketiga, iaitu segitiga tak sama kaki. Segitiga tak sama kaki tidak mempunyai paksi simetri. Sifat geometrinya pula ialah semua sisinya adalah tidak sama panjang dan semua sudut pedalamannya adalah tidak sama. Jom lihat pula segitiga yang telah dikelaskan mengikut sifat sudut. Jenis segitiga yang pertama adalah segitiga bersudut tirus, di mana semua sudut dalam segitiga ialah sudut tirus. Murid-murid tentu ingat lagi apa itu sudut tirus. Sudut tirus bermakna sudut yang kurang daripada 90 darjah. Jenis segitiga yang seterusnya pula adalah segitiga bersudut cakar, di mana satu daripada sudut dalam segitiga ialah sudut cakar. Sudut cakar bermaksud sudut yang lebih daripada 90 darjah tetapi kurang daripada 180 darjah. Dan yang terakhir adalah segitiga bersudut tegak, di mana satu daripada sudut dalam segitiga ialah sudut tegak, iaitu sudut 90 darjah. Ayuh murid-murid, cuba nyatakan jenis segitiga berdasarkan rajah yang diberikan. Rajah A. Ya, betul. Ini adalah sebuah segitiga bersudut cakar atau juga boleh dikelas sebagai segitiga tak sama kaki. Baiklah, sekarang kita lihat rajah B pula. Ya, Tania, tepat sekali jawapan anda. Ini adalah sebuah segitiga sama sisi. Seterusnya, rajah C. Hebat semua. Betul jawapan anda. Ini adalah sebuah segitiga bersudut tegak. Sekarang, rajah D pula. Tanya, betul jawapan anda. Ini adalah sebuah segitiga bersudut tirus atau juga boleh dikelaskan sebagai segitiga tak sama kaki. Jom kita teruskan topik yang seterusnya, iaitu hasil tambah sudut pedalaman. Murid-murid cuba teliti video ini.
kesimpulan yang boleh kita buat tentang sudut dalam segitiga. Ya, betul, tepat sekali. Asil tambah sudut-sudut pedalaman dalam sebuah segitiga ialah 180 darjah. Perkara kedua yang perlu kita fahami adalah hubungan sudut pedalaman dan sudut peluaran yang bersebelahan. Jom tonton video ini sebelum cikgu menerangkan dengan lebih lanjut mengenai sudut peluaran bagi segi tiga. Kita lihat rajah ini. Sudut pedalaman dan sudut peluaran yang bersebelahan membentuk satu garis lurus. Maka, kita boleh simpulkan bahawa hasil tambah sudut pedalaman dan sudut peluaran bersebelahan ialah 180 darjah. Contoh, hasil tambah sudut pedalaman C dan sudut peluaran D bersebelahan ialah sama dengan 180 darjah. Sekarang kita lihat rajah yang ketiga. Hubungan antara sudut pedalaman dan sudut peluaran. Cuba lihat rajah ini. Perhatikan bahawa setiap sudut peluaran adalah hasil tambah sudut pedalaman yang bertentangan dengannya. Contoh, sudut peluaran D adalah sama dengan hasil tambah sudut pedalaman B dan sudut pedalaman C yang bertentangan dengan sudut peluaran. Kita telah mempelajari tentang poligon, sifat segitiga dan sudut pedalaman serta sudut peluaran segitiga. Mari kita uji tahap pemahaman murid-murid tentang subtopik ini. Soalan 1. Cari nilai P dalam segitiga berikut. Baiklah. Cikgu berikan sedikit masa untuk murid-murid mencuba. Bersedia? Anda boleh mula menjawab. Baiklah, jom kita lihat penyelesaiannya. Dan anda boleh menyemak jawapan dan langkah kerja anda. Seperti cikgu terangkan tadi, mula-mula kenal pasti jenis segitiga yang diberikan. Rajah ini menunjukkan sebuah segitiga bersudut tegak. Dan kita telah mempelajari hasil tambah sudut pedalaman sesuatu segitiga adalah bersamaan dengan 180 darjah. Maka, hasil tambah sudut P dengan 90 darjah dan 43 darjah adalah bersamaan dengan 180 darjah. Untuk mencari nilai P, kita akan tolak 90 darjah dan 43 darjah daripada 180 darjah. Seterusnya, sudut P bersamaan dengan 180 darjah tolak 133 darjah. Maka, sudut P adalah bersamaan dengan 47 darjah. Mari lihat soalan kedua. Cari nilai X
dalam segitiga yang berikut. Baiklah, cikgu berikan sedikit masa untuk murid mencuba soalan kedua ini. Anda boleh mula menjawab sekarang. Baiklah murid-murid, bagaimana? Sudahkah anda mendapat jawapannya? Jom kita semak. Sudut peluaran sama dengan hasil tambah dua sudut pedalaman bertentangan. Maka sudut X tambah dengan 90 darjah adalah sama dengan 144 darjah. Seterusnya, untuk mendapat nilai X, kita tolak 90 darjah daripada 144 darjah. Maka nilai sudut X adalah bersamaan dengan 54 darjah. Senang kan? Baiklah murid-murid, ini sahaja yang dapat cikgu kongsikan untuk hari ini. Cikgu harap murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini, iaitu pertama, menentukan bilangan sisi, bucu dan pepenjuru bagi sesuatu poligon. Kedua, melukis poligon, melabel bucu poligon dan menamakan poligon. Ketiga, mengelaskan segitiga berdasarkan sifat geometri. Dan yang terakhir, menentukan hasil tambah sudut pedalaman dan sudut peluaran bagi segitiga. Cikgu amat berharap murid-murid dapat mengaplikasikan pengetahuan dan kemahiran yang dipelajari bagi menyelesaikan masalah berkaitan dengan poligon. Boleh kan? Mesti boleh. Okey, sehingga kita berjumpa lagi. Ingat, jika anda ingin menguasai matematik, anda perlu perbanyakkan latihan. I love maths. Hope you too.